saya bukan mau cari hal dengan mana-mana pihak daripada kementerian kah daripada JKR tetapi kita tidak boleh tahan penduduk pun tidak boleh tahan sekolah sudah ditutup bayangkan karena mereka yang perlu ke rumah sakit dan tidak boleh ke rumah sakit karena jembatan terputus jadi kita tidak boleh tahan itu sok turun lagi di sini Proyek ini ya, proyek ini adalah satu proyek persekutuan. Peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan, Kementerian Pengujian Desa dan Wilayah. Dan yang melaksanakan adalah Jabatan Kerja ya. Dan ada dia punya spek tertentu, ada dia punya BQ ya. Tetapi kontraktor yang telah dipilih ini kontraktor ini. Bila dia laksanakan, dia tidak mengikut BQ dia, spek dia tuh. Projek pembinaan Jambatan Pekan Tuaran Sungai Damin yang bermula pada 20 April 2018 dan sepatutnya siap pada 19 Oktober 2019, mengalami kerewatan akibat pesongan struktur yang menyebabkan jambatan tidak selamat digunakan. Disebabkan masalah ini, kontrak projek ditamatkan pada 12 Disember 2023. Kini, perancangan sedang dibuat untuk merobohkan jambatan sedia ada dan membina jambatan baru di lokasi yang sama. Netizen turut mempersoalkan kenapa Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah, GRS, dipersalahkan atas kegagalan projek jambatan Pekan Tuaran, Sungai Damin, sedangkan projek itu bermula pada 2018 dan dijadualkan siap pada 2019. prestasi syarikat-syarikat uh, konsesi dan juga kontraktor penyelenggaraan yang telah dilantik. Setakat ini prestasi mereka adalah dalam kadar yang memuaskan. Okay, terima kasih Yang Berhormat Senalang yang bertanyakan tentang prestasi syarikat-syarikat konsesi dan juga kontraktor penyelenggaraan yang telah dilantik. Setakat ini prestasi mereka adalah dalam kadar yang memuaskan. Namun dalam keadaan dikatakan memuaskan pada tahun lepas juga pihak JKR telah mewujudkan ataupun mengeluarkan non-conformance report Dari apa artinya ada kerja-kerja yang dilakukan kurang menepati skop dan perlu di, uh, diperbaiki semula sehinggalah uh, non-conformance report tersebut ditutup sebaiknya. Jadi pada tahun lepas sekitar 2000 lebih NCR telah dikeluarkan dan berjaya ditutup dan pihak JKR akan terus memantau prestasi mereka dari masa ke masa dan berkenaan dengan uh, nama-nama konsesi -nama yang terlibat yang saya tadi sebut hanya jumlah syarikat kita boleh bagi secara bertulis kepada Yang Berhormat Senalang untuk rujukan dan juga tujuan perhubungan. Saya ingin mengambil kesempatan di sini untuk menekankan status jalan keadaan jalan-jalan raya kita di negeri Sabah. Jalan-jalan raya kita memang majoritinya lebih separuh sudah melepasi tempo had rekabentuk mereka. Dan perkembangan ekonomi yang dipacu oleh uh, kemaju, uh, kemajuan, pencapaian uh, kerajaan JRS ini telah meningkatkan aktiviti ekonomi yang tinggi. Jadi apabila satu faktor sudah melepasi jangka hayat, kedua ekonomi aktiviti sudah berkembang, jumlah taliran trafik sudah bertambah manakala lagi ditambah dengan bebanan, lebihan muatan yang terdedah kepada jalan-jalan raya yang sudah lebih jangka hayat ini ditambah lagi dengan faktor cuaca. Jadi inilah menimbulkan cabaran kita. Jadi kerosakan-kerosakan yang dialami ada jalan-jalan yang berlubang, kita melakukan kerja-kerja patching ataupun heavy patching. Tetapi bagi jalan-jalan yang telah melebihi jangka hayat yang sudah strukturnya sudah orang kata sudah terganggu ter, terganggu jadi patching Bukan solusi, solusinya adalah resurfacing ataupun rehabilitasi. Bagi jalan negeri, sebagaimana yang saya katakan tadi, kerajaan negeri telah mengambil inisiatif pertama, yaitu membuat kerja-kerja rehabilitasi untuk empat jalan tersebut. Jadi, pada mungkin pada tahun hadapan, ada jalan-jalan negeri yang lain juga akan kita rehabilit untuk menjadikan ia lebih sempurna. Manakala bagi jalan-jalan persekutuan, kita telah memaklumkan kerajaan persekutuan. Malah pada lawatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke Sabah pada bulan Ramadan yang lepas kita telah mengemukakan permohonan kita agar peruntukan uh, untuk uh, menyelenggara uh, dan menaik taraf jalan-jalan persekutuan yang sudah melepasi jangka hayat waktu untuk ditambah bagi memudahkan kita menaik taraf kerja-kerja jalan-jalan yang usang tersebut. yaitu tentang piling. Apabila dua piling adalah piling yang peralatan yang sudah ready made bah. Ya. Tapi apa dia buat di sini? Dia ambil satu alat apa ini? Kita panggil apa itu? Dimasukkan baru dan dituang simen sana. Jadi memang tidak boleh. JKR telah meminta supaya dia dibuka balik dan gunakanlah apa ini? Piling yang betul-betul. Dan oleh kerana ini sangat kritikal, Ini duit persekutuan Dan saya juga uh, sedar Yang projek-projek persekutuan Yang lebih, yang kurang daripada 50 juta Adalah tanggungjawab Kerajaan Sabah untuk melaksanakan Maksudnya PJKR. Kerajaan Barisan Nasional Satu ketika dahulu Membawa banyak pembangunan Untuk kemudahan rakyat Namun jembatan libaran bypass pasal 4 Yang telah roboh Dua kali masih gagal dibina menjadi satu simbol kelemahan pengurusan kerajaan negeri. Bagaimanakah mungkin dalam tempoh 10 tahun jembatan ini masih belum dapat digunakan? Ini bermakna pembaziran wang, masa dan penderitaan rakyat yang berterusan kepada rakyat. Tapi menteri kewangan mengatakan berapa tahun ini kita untung berbilion-bilion. Malu kita menjadi pemimpin di kawasan kalau masih berlaku ketirisan dalam libat urus. Pembangunan sehingga menjadi gajah putih. Di mana takbir urus kerajaan negeri seiring dengan slogan Sabah Maju Jaya. Pasal empat telah siap tetapi terbengkalai. Mangkala menakala pasal satu, pasal dua dan pasal tiga. Jalan libaran bypass patutnya menjadi jalan alternatif utama untuk mengurangkan kesesakan di jalan labuk. Namun apabila Pasar-pasar ini tidak disenaraikan sebagai kota aman dalam rolling plan keempat rancangan Malaysia ke-12 ia memberikan gambaran jelas bahawa rakyat khususnya di lebaran amnya sendakan terus disisihkan dari arus pembangunan.